Baik, susulan video tular mengenai pergaduhan dua kumpulan lelaki di Tawau, Sabah. Polis berjaya menahan tujuh lelaki yang terlibat manakala seorang lagi masih diburu. Tujuh lelaki yang ditahan berusia antara 23 hingga 38 tahun terdiri daripada lima warga tempatan manakala dua lagi warga asing. Ketua Polis Daerah Tawau ACP Peter Umbuas memaklumkan hasil siasatan mendapati pergaduhan turut melibatkan penggunaan senjata berbahaya. Maka dengan tersebarnya video tersebut, pihak polis IPD Tawau telah memulakan siasatan. Dan kita telah mengenal pasti mereka-mereka yang terlibat. Disahkan dalam siasatan awal, motif pergaduhan itu adalah berpunca daripada perselisihan faham semasa nak menarik kereta. Itu punca dia. Pergaduhan dikatakan berpunca dari berselisih faham ketika menarik kereta yang berlaku di Taman Trauselin, Jalan Pesisiran Tawau, Isnin lalu. Kes disiasat di bawah Seksyen 148 Kanun Keseksaan dan Seksyen 6-1 Akta Bahan-Bahan Kakisan dan Letupan dan Senjata Berbahaya 1958.